Uh, uh, Rafizi Wajar dia ambil tindakan? Hmm. Comment hmm. maybe? Tak lah. Ambil lah hmm. tindakan. Hmm. I'm more than happy sebenarnya kan. Cuma, Mat Saleh kata lah, he's a bit rich lah. Sebab kalau nak ambil tindakan, selalunya kalau PKR ke parti-parti manalah, dia ambil tindakan kerana merosakkan nama baik parti. Hmm. Hmm. Antara aku dengan Syamsul Iskandar, aku rasa dia lagi banyak merosakkan nama baik partilah daripada aku. Hmm. Paling kurang aku tak minta pound sterling hmm. orang kan. Hmm. Hmm. Tak ada cerita. Jadi, dia... ...Rafizie Ramli. Beliau boleh berkok-kok lah. Soal ditanya khusus mengenai Datuk Seri Rafiz Ramli Beliau boleh buka kok Adalah Geng-geng sendiri marah kat saya kan DM saya Dia kata kenapa kau nak pantai Samsung Iskandar tu Punya teruk perangai kau Audio Najib bercakap dengan Rosmah Kau sebarkan satu Malaysia Apa faedahnya? Apa manfaatnya? Sepatutnya audio tu yang berkaitan dengan Najib to to the final guest of our yeah menyebut yeah. uh, tetamu kita kita tak ada Tan Sri Azam Aki lah kerana agak sibuk hmm. ya, jadi kita ada campaign PR dia <laughs> mana ya Ah, <laughs> ya. Ha, yeah. Oh, so kau, lama. Sebab oleh kerana kau tak dapat jemput Tan Sri Azam Baki, yeah. kau jemput orang yang kena tangkap, <laughs> kena tangkap. <laughs> Ada kaitan sikit. <laughs> ada uh, Yang menyertai podcast secara atas talian. Hmm. Tapi uh, <laughs> dia terus cakaplah, ah uh, uh, Rafizi wajah dia ambil tindakan. Comment hmm. baby. Dah lah. Ambil lah tindakan. Hmm. I'm more than happy sebenarnya kan. Cuma Mak Saleh kata lah. It's a bit rich lah. Sebab kalau nak ambil tindakan. Selalunya kalau PKR ke parti-parti mana lah. tindakan kerana merosakkan nama baik parti. Hmm antara aku dengan Syamsul Iskandar, aku rasa dia lagi banyak merosakkan nama baik parti <laughs> lah daripada aku. Mm. Paling kurang aku tak minta pound sterling orang kan, mm. tak ada cerita. Jadi dia jadi bahan troll ni aku ingat nak masuk dalam pilihan raya nanti secara berterusan keluar kan. Jadi itu hak lah, mm -hmm. hak dia tapi I was very um, impressed. Mm -hmm beraninya dia tunjuk muka, hmm. <laughs> kan? What was he thinking? <laughs> kan? <laughs> kalau kita selepas dah jadi bahan tumpuan semua ni kan, uh, I think he would have done the party a big favour by hmm. lying low. Hmm. Mungkin hmm. sebab kalau kita nampak beberapa minggu dia diam hmm. dan sekarang ni tiba-tiba muncul balik mungkin ada nak build momentum untuk PRN Melaka Well, last hmm. kali dia lah yang membina momentum PRN Melaka dengan uh, the sus, the sus, kalau menang dia akan menjadi Ketua Menteri. Menanglah, jadilah Ketua Menteri dengan kosong kusi. <laughs> Jadi, hmm. saya tak, well, I can understand lah, saya ingat sebab dia rasa he must defend himself lah kan. Yeah. Tapi hari tu, I tak tengok penuh lah podcast ni dia ada sentuh ke tidak pasal kes dia, pasal Albert T, dia ada bagi penerangan ke tidak? Saya pun tak sanggup dah tengok penuh. Tapi yang part ni saya tengoklah. Ha, ha. Tak sebab yang yang jadi klip yang dok viral ni hanya part ini. Ha, ah yeah, dapat ha, lain ambil ha, kan. Sebab kalau contoh nampak sangat kita tak tengok podcast tu lah kan. Ha. Sebab kalau he he wants to do the he wants to to do uh, the party a favor. Mm -mm. Dia ni ada dua jalan lah bila dia muncul ni sama ada dia berjaya meyakinkan diri bahawa dia tidak terlibat dan itu satu fitnah. Hmm. Tapi nak kata fitnah, uh, kawan baik kepada bos dia, Tan Sri Azam Baki yang dakwa dia, hmm. yang tangkap dakwa dia pun payah juga kan. So hmm. Sebab sampai sekarang I have not uh, come across any substantive denial or explanation lah pasal tuduhan-tuduhan itu kan. Mm -hmm. Kalau dia nak berlaku uh, membuat kebaikan kepada parti dengan muncul ni uh, sepatutnya dia selesaikan masalah dia itulah masalah mm -hmm. pasal tuduhan itu kan. Dan satu lagi um, perkara yang logik kalau dia nak membantu parti ialah dia jangan keluar gua lah. Duduk diam-diam kan but the very fact yang dia datang dan dia berpolitik dengan menyerang macam ini kan I don't think he's doing the party any favour lah. Aku enjoy je baca semua komen tu. Actually ha. saya perasan yang backup dia hanya adalah ceplos-ceplos hmm. uh, dan kebanyakan rakyat biasa maki. Ha. <laughs> so I, I enjoy reading the comments lah kan so ini kadang-kadang ingatan kepada kita orang politik lah. Myself mm -hmm. kan. We really need to know how to read the room. Mm -hmm. And So, kalau baca komen semua tu, I think the signal is quite clear lah. Jadi, uh, I don't know. Uh, itu terpulang kepada beliau. Dia nak buat laporan ke, apa nama ni, lembaga disiplin nak ambil tindakan ke. You know, I am in a mm. very good spot now. <laughs> Maksudnya, um kepada PKR them if they do them if they don't and i mean i love being in that spot maksudnya apa apa pun PKR yang kena fikir apa dia nak buat dengan Rafizi ni mm -hmm. pecat pun ada masalah gantung pun ada masalah tak gantung pun ada masalah kan and so it, it doesn't affect me whatsoever lah and, dan mm -hmm. lebih banyak datuk sri syamsul iskandar hadi buat podcast sebenarnya lebih baik untuk saya mm -hmm. Okay. Nak betul-betul jemput dia sebagai guest? No. <laughs> no. okay. Setakat itu saja uh. kehadiran diperlukan. Selamat tinggal. Dato' Syamsul Skandar. So last kali kita nak tutup ceritanya ialah cerita so resign ke tidak? Itu je lah kot. so you don't want to answer? Tak adalah saya jawab lah. Ha. Huh. Uh, saya tak rasa apa yang saya buat ni. Well, it depends. I mean, if you are in jawatan pimpinan politik tertentu, Hmm. I mean if you are if you are in their shoes, dia akan rasa tak boleh lah you berada di dalam kerajaan Betulnya. yang berketuakan seorang Perdana Menteri bernama Anwar Ibrahim. Uh, but then you become a moderator kepada satu podcast yang dilihat mengkritik dasar kerajaan. Hmm. Baik Fair baby. oleh itu uh, saya, lepas saya dengar komen, <laughs> saya buat keputusan lah. Uh, <laughs> Saya selesai. <laughs> okay. okay. Ah. Thank you Aziz. Ah. Eh, okay, saya nak. Kau tahu pening kita nak cari uh, moderator uh, baru kan Suspend uh, kita, suspend, lagi kita lagi suspend. Hmm. Okay kita jumpa lagi minggu depan Selamat malam Selamat malam Sam Okay Rafi Zee dah uh, Kan Selamat malam Sam Okay Alright aku nak sambung pula lah kan Okay Aku nak bawa sama-sama kita apa Dengar Apa yang diperkatakan oleh Rafizi Ramli eh Apa yang diperkatakan oleh Samsul Iskandar terhadap Rafizi Ramli. Ha, ah, betul lah aku dah download live podcast tu pun aku dah download dah. Tak duk nak dengar macam Rafizi juga. Dan aku just dengar yang beberapa dua minit punya video saja. Yang dia kata wajar Rafizi Ramli diambil tindakan. Jom kita apa? Jom kita dengar apa yang dikatakan oleh Sam Selamat malam Sam. Boleh buka kok. Malam. Okey, kita dengar. Inilah kenyataan yang dikeluarkan oleh Samsul Iskandar. Ah, Rafizi, wajar diambil tindakan. Oh, sebab parti ni parti Ana. Mau Sterling ada. <laughs> Okey. Alright, jom kita dengar. Datuk Seri Rafizi Ramli, beliau boleh berkokok. Soal ditanya khusus mengenai Datuk Seri Rafizi Ramli, beliau boleh berkokok. Ya tak? Beliau ambil keputusan. Hmm. Untuk letak jawatan oleh kerana kalah dalam pertandingan timbalan presiden hmm. kita tengok waktu beliau berkempen hmm. sebagai timbalan presiden apa yang tak kata kepada parti hmm. kan hmm. apa yang tidak kata kepada lawan dia hmm. saudari so, Nurul Izzah hmm. dan sekarang ni lepas kalah macam-macam dia kata hmm. tapi poin yang saya nak sampaikan apa dia hmm. bukankah pemilihan parti ini setiap 3 tahun sekali ada okay. ha, hmm. kenapa sampai nak kerana seekor nyamuk kelambu dibakar hmm. hmm. seolah-olah begitulah persepsi hmm. yang dibina sekarang ni kan okay. so tu pada saya saya terus terang kan hmm. beliau boleh beri pandangan oleh kerana saya tak berada lagi dalam pimpinan sekarang kan saya hanyalah hmm. sekadar seorang ketua cabang hmm. kan tapi kalau dia beri pandangan yang mengkritik parti yang melakukan kesalahan disiplin parti wajar beri tindakan Ha, okay. itulah salah satu kenyataan camp di dalam podcast bersama Sina Harian. Kan? Ini kawan kita dah ni ya, Jawab dah salwa ni. Kan? Kalah pasal blok kincing. Anwar Ibrahim. <tid> sebab blockchain. Sebab so, sebelum pemilihan peringkat pusat, dah berlaku pemilihan peringkat cabang. Dan apabila keputusan cabang luar biasa punya pelik gila-gila punya, eh, kepala menang, badan kalah. Sebab tu je. Tak masuk dia akal. Tak masuk dia akal, kepala menang, badan kalah. Ha, apa Badan menang, kepala pula kalah. Ha, dia terbalik. So, oh kononnya mengkritik parti. Memang tak boleh kritik eh? Ha? Kena PKR dah, PKR dia dah kena jadi macam pas lah haram, pecah pati gantung. Eh, apa? Tegok pati, kritik pati gantung. Ah, ha, tapi itulah kan. Benda-benda, benda-benda kianat ni tak lama. benda-benda ha, kianat kan. Benda-benda tikam orang ni semua tak lama. Walaupun kalau Anwar Ibrahim terjebak sekali Allah Maha Adil. Tu ya pun. Ha, sekarang ni mana ada Nurul Izzah? Okey, saja. Jom. Aku bawa dengan apa, Zat Yang lagi aku akan Aku akan sambung balik tau Dengan tajuk live yang aku bawa ni ha, Pakatan pembangkang lemah Okay Sekejap lagi kita akan masuk balik Sebab ada video-video yang Yang aku dah ready Kan Saja kita pergilah pusing-pusing Tengok kan Timbalan presiden kita hari ni Kita nak mana pilihan raya Kita nak mana pilihan raya Tapi Apa timbalan presiden kita Tak tahu Hilang mana tak tahu Ha? hilang mana pun tak tahu ah timbalan presiden kita lepas tu bila macam kerajaan bersetuju buat untuk 6 tahun dah langkah masuk ke dalam sekolah ah ha, katanya barulah timbul barulah timbul ah ha, timbalan presiden kita aka anak perdana menteri ah ha, okey ini 17 Januari 17 Januari 5 uh, hari lepas 6 hari lepas jugalah kan dia uh, salam isyarat miraj okey dia post dia dengan sebenarnya dia. okeylah kan lepas tu 30 November no 30 November selepas kalah pilihan raya kalah pilihan raya dekat Sabah tu sampai hari ni tak ada pun posting memberi penerangan kepada rakyat dia hanya post salam israk miraj 1447 hijrah itu saja geng okay? Tengok ha? Ingat, ini 30 November 2025. Waktu ini 9 November sebab tu kempen. Allah wa akbar. Subhanallah. Kemana hilangkah Nurul Izzah ini? Oh. Dia kan ada pandangan masing-masing. Ha, akan buat pandangan masing-masing jadi dengar dan tunggu je lah akan datang. Ya setuju. Uh, macam kita semua orang ada pandangan masing-masing, semua orang ada pendapat masing-masing. Sebab tu orang pertama yang aku dengar ha, yang bercakap soal uh, ayat dia uh, Kamal Amir, Kamal Amen. Okay. Uh, apa? Kita berbeza pendapat, eh tak lupa dah lah. Apa, beza pendapat macam mana ayat datang balas lagi kalau aku ingat aku akan aku akan cakap balik Kan, kita berbeza pendapat tu ya pun kan tak ada masalah ha okey kita pergi dekat TikTok pula kita pergi dekat TikTok pula Nurul Izah ada ada Nurul Izah ha kawan kita aku ada video daripada kawan kita pot, apa pot okey kita tengok Nurul Izah Anwar okey okey ini pun video baru ni video baru dia apa baru post ni Nurul Izah Anwar Anwar, Anwar, Nurul Izzah, Anwar. Okay. Mana akaun dia? Oh ni. Ni akaun Nurul Izzah, Anwar. Kan? Okay, dia hanya post video selamat mengundi. Selamat mengundi. Dengan izin Allah diberi ruang bertanding di 12 kursi Dun Sabah. Okay, ini pada tarikh 28 hari bulan 11. Sebelah ini video dia yang terakhir bul tahun 2025. Kan 30 Disember 2025. Jadi dia postlah video dia video dia sepanjang 2025 kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La iza iza iza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang tadi. Semoga kita bertemu lagi. Mohon maaf kalau ada kurang dan berkenaan saya. Nah, okay. Inilah sepanjang 2025. Ha, izah kan di luar dalam me, dalam kerajaan di luar kerajaan uh, segala bagai sampailah menjadi timbalan presiden parti keadilan rakyat tapi beliau untuk 2026 ni aku tak tahu ah eh. kan tak tahulah sebab kita ni, kita nak jadi orang politik ni Tama-tama era hari ini Perlulah bercakap Bercakap, menyampaikan Apa matlamat ayah hang tu Tu je pun Bercakap, menyampaikan kepada kepada rakyat Malaysia Apa matlamat kerajaan madani Apa matlamat PKR Kan hmm. Kalau Fadlina Sidik tak dan nak buat kerja-kerja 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 um, wanita PKR ah kalau Fadlina Sidik tak dan Minta lah Nurul Izzah tolong bantu tu ya pun minta Nurul Izzah tolong bantu Fadlina Sidik tarik rakyat Malaysia ni buatlah konten buatlah video menyampaikan kepada rakyat Matlamat PKR, PH, Anwar Ibrahim, apa Madani cerita. Tapi tak buat. Kok macam mana nak boleh menang? Ah, nak buat big apa? Jadi itulah cerita nak. Kan and Samsul Iskandar kan. Ah, kena pula hari tu kan. Ah, jam jam kepala terus cerita dia. Ah, Samsul Pound Sterling. Pound Sterling. Okay, Samsul Pound Sterling. Ada Samsul Iskandar. Okay. Ini yang, oh ini yang video tadi. Okay, sekejap. Samsul Iskandar. Samsul, Samsul Iskandar. Albert T. Ah, okay, sekejap. Ha. Aku nak buat video ni. Samsul Iskandar. Abang dengan celaka pemberi rasuah ni. Ah, okay. Kita layan sekejap. Ha. Ha. So, Samsul Iskandar. Engkau tak terbabit lah dengan celaka pemberi rasuah ni. Faham tak? Ha, itu masalah dia. Betul. Besok kami ada buat laporan polis. Kita ingin meminta pihak polis penyiasat Albert ni. Dan antara salah satunya aduan kami, dia mahkamah, dia mengaku dia tidak ada berikan uang. Hmm. Kepada wakil rakyat. Hmm. Ini jelas direkod dalam mahkamah. Memang dia totally dia. Tidak mengaku. Tidak mengaku. Hmm. Sahabat, adalah geng-geng sendiri marah kat saya kan DM saya dia kata kenapa kau nak bantai Samsul Iskandar tu dalam video tu pun aku tak ada sebut pun nama Samsul kan <laughs> tapi tak apalah aku jawab lah kan aku tak tuduh pun dia bersalah ke dia ambil duit ke 600 ribu ke 6 juta ke aku tak tuduh pun tak ada pun aku cakap dekat dia dia ambil duit yang aku marah Engkau sebagai seorang pemimpin yang konon-kononnya pemimpin yang bersinar, sinarat. Sepatutnya engkau tak terbabitlah dengan orang macam tu. Engkau tak terbabitlah dengan celaka pemberi rasuah ni. Faham tak? Albert ni pemberi rasuah. Pemberi. dia nak berlagak seolah-olah dia hero. Padahal dia pemberi rasuah. Sebab itu bila SPRM tangkap, aku suka pasal memang dia ni pemberi yang konon-kononnya adun-adu Sabah ni termasuk dengan Samsul Iskandar ni penerima tapi betul ke terima kita cuma berpandukan tangkap layar kan daripada tangkap layar tu kau tanya kau nak pergi London lepas tu kau nak tanya ada tak pound sterling dia kata ada bla bla no problem small matter bla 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 kan tetapi transaksi tu berlaku ke dengan screenshot tu je pada transaksi berlaku tak berlaku kita tak tahu kalau transaksi berlaku dah tentulah ada video ada gambar kan dia ni pakar buat semua. Mana gambar duit australing ni kau serahkan dekat orang ni orang ni orang ni? Ada? Tak ada kan? Jadi aku marah dekat brother Sam ni kan. Bukan pasal dia ambil ke tak ambil, ke. itu cerita lain. Yang aku marah macam mana pemimpin yang kononnya bijak, bersinar macam kau ni boleh terbabit dengan mangkuk ni, dengan pemberi rasuah ni. Itu persoalan ni sekarang. Itu yang perlu dijawab. Nah, soalan kau salah tak salah? Itu biar urusan SPRM Itu biar urusan mahkamah Mahkamah yang tentukan Macam tu juga dengan adu-adu Sabah tu Macam audio dia buat kan? Ha, ah, inilah itulah inilah Sampai kat mahkamah dia cakap apa Dia kata dia tak ada bagi pun duit dekat adun tu Apa cerita ha. Sebab itu GRS menang Pasal sekadar video Sekadar lakonan Seolah-olah seperti lakonan Kan tak ada apa-apa transaksi ke bukti ke apa ke Bawa duit satu guni ke kan hmm. Tak ada Jadi bila tak ada Dekat mana kita nak tuduh dia ambil duit Kan Memang Albert dia pun beri rasuah Yang aku peliknya parti Islam tu Menyokong Albert ni Padahal Albert ni pemberi rasuah Membeli Albert ni Memang pemberi Dia sendiri mengaku Bagi orang ni Bagi orang ni Bagi orang ni Memang pemberi rasuah lah Pemberi rasuah memang patut kena tangkap lah Patut dah lama kena cekup dia ni Kan? Ha. Hmm. Jadi kepada penyokong brother Sam ni Aku tak pernah tuduh pun dia Bersalah ke? Dia ambil duit ke takde? Cuma aku marah Pasal dia set Paul kepada PMX Yang aku marah Macam mana dia boleh terbabit dengan orang macam ni? Ha, itu cerita dia Kenapa nak babitkan diri dengan orang macam ni? Kenapa engkau nak terlibat sama dengan manusia yang bagi jolok sana jolok sini nak dapatkan macam-macam yang dia nak? Kan? Kalau itu hari lesen mineral Sabah tu tak kena tarik balik, nadanya tak macam ni, kan? Baguslah. Ah, Ketua Menteri Sabah Haji Ji. Tarik balik semua lesen ni kan? Jadi kesimpulannya, kita tengoklah ada ke transaksi ada ke nampak duit pound sterling 100 dolar 100 pound ke 50 pound ke 20 pound ada tak ada cakap je 600 ribu semua kan ha. Tapi, bagi, sebab itu Sam bila kau dah letakkan diri kau bukan orang lain letak kau sendiri letak diri kau sebagai pemimpin yang bersinar sepatutnya jagalah Perdana Menteri kau set Paul ada 3-4 perkara lagi aku kalau sebut pun orang tak suka kan jadi aku tak mau sebut kita spesifik dekat isu ni je. Okey? Ya. Okay. Okey. Ada lagi satu lagi. Ha, kali ini kawan kita ni dia berapa di sini dia respon dekat Albert T pula. Ha, dia respon dekat Albert T pula. Dan apabila Latifah koyak bersama-sama Albert T dekat depan mahkamah. Assalamualaikum warahmatullahi. Okey. Alright, apa yang dikatakan oleh Albert T? Albert T didakwa Latifah koyak persoalan. Ha ni anak kepala koya ni lah yang akan terkedepan untuk tiba Anwar. luar. isu-isu yang baru bangkit. Tambah-tambah pula Albert T ni terkait dengan Samsul Iskandar. Samsul Iskandar tu pula orang kanan Anwar Ibrahim. Orang kanan di dalam parti dan orang kanan di dalam kerajaan persekutuan. Kerajaan Malaysia. Ah, jadi poinlah lah anak koya ni. Sebab anak koya ni dia ni dapat jawatan Eh sebelum ni Di dalam parti PKR dia ada tempat Dia ada jawatan So dia ni um, orang kata Tak tahulah dia dipecat kan macam mana Sebab waktu Pakatan Harapan 1.0 Sebelum Mahathir letak jawatan Mahathir lantik dah jadi ketua pengarah SPRM Lepas tu bila Mahathir letak jawatan Si anak koya ni pun letak juga jawatan sebagai ketua pengarah SPRM Lepas tu dia menentang Anwar nentang sampai hari ini. Jadi jom kita layan saat. apa dia kata. Allahi wa barakatuh. Salam sejahtera kepada semua sahabat. Hobin jang hobin. Agi hidup, agi ngelaban. Albert T. didakwa. Latifah koyak. Persoal. Kita sepatutnya lindungi whistleblower. Dia ni bukan whistleblower. Cina ni bukan whistleblower. Dia ni pemberi rasuah. Faham tak? Pemberi rasuah. Macam mana kau nak anggap dia? Macam mana kau boleh beranggapan dia whistleblower? Ha. Macam itu kat dalam kes Najib dulu. Ketika kau menjadi pesuruh jaya SPRM. Lantikan Saka 100 plus tu. Saka tahun depan jadi IOI tu. Ha. Ho, kau punya menggila. Kau punya kadok naik junjung. Ha. Punya teruk perangai kau. Audio Najib bercakap dengan Rosmah kau sebarkan satu Malaysia. Apa faedahnya? Apa manfaatnya? Sepatutnya audio tu yang berkaitan dengan Najib, engkau serahkan dekat SPRM. Engkau pesuruh jaya SPRM. Engkau serahkanlah dekat Peguam Negara. Engkau serahlah dekat Pendawa Raya. Ah, ha, bawa pergi mahkamah. Bukan kau sebarkan satu Malaysia. Seluruh rakyat Malaysia dengar. Audio tu wujud sampai sekarang. Seolah-olah kau nak suruh rakyat Malaysia ni menghakimi apa yang berlaku. Kau fikir sendirilah, Latifah Koyak. Orang tengah nu panggil mu ni, ada satu bahasa saintifik tau. Latifah Koyak berayuk mok mu. Ha, tu dia. Orang tengah nu mungkin orang yang muda-muda ni, tak tak apa ada yang tak faham dah. Tapi kalau yang tua-tua ni, ha, yang tua-tua yang, yang, yang dah umur lima enam puluh mungkin faham. Apa itu berayuk, berayuk mok? Ha, berayuk mok mu. Faham tak? Ha, faham? Nak beritahu. Albert T ni pemberi rasuah. Faham tak? Pemberi rasuah. Dia bukan whistleblower. Faham? Kalau dia mencetuskan suasana di mana orang A ni memberi rasuah kepada B dan dia sebagai orang yang memecahkan uh, rahsia tu ataupun transaksi tu ataupun perbualan tu ataupun tangkap layak boleh lah dipanggil dia whistleblower dia pemberi rasuah faham tak kalau lesen mineral tu tak ditarik balik dibatalkan oleh ketua menteri haji Ji haji nada dia takkan sama dia takkan jumpa siapa-siapa pun Faham? pasal kena tarik balik kena rampas balik lesen dia dibatalkan itu yang buat meroyan faham aku nak beritahulah ha kau jangan nak berlagak suci. Kau jangan nak berlagak sebagai pembela. Engkau lah yang mengaibkan Najib Satu Malaysia. Sepatutnya Najib ni diadili di mahkamah. Ha, bukan kau sebarkan audio dia bercakap dengan Rosmah. Bercakap dengan peguam negara ke waktu tu. Ha, tak sepatutnya berlaku. Apa tujuan kau? Kau nak tunjuk biar rakyat hakimi. Ha, tak perlu bawa pergi mahkamah dulu. Ujung-ujung ha, bawa pergi mahkamah mahkamah yang buat keputusan bukannya rakyat. Apa tujuan kau? Lain lain tak lain semata-mata kerana mengikut telunjuk IOI tu, mengikut telunjuk 100 plus tu. Jadi barwa kepada 100 plus tu. Tak ada lagi pesuruh jaya SPRM boleh lantik di kalangan orang politik. Menggedik tu. Ha, engkau punya rekod dengan satu peguam tu, satu rumah pun ada lagi lah. Orang takkan lupa lah. Jangan cerita lah Latifah Koyak hmm. Kalau kau nak bela dia kau punya pasal Kau nak support dia kau punya pasal Aku tahulah belakang ni siapa kan Belakang Albert T ni siapa kan Dan kau sebagai pernah nak membela Pemberi maklumat Dia bukan pemberi maklumat Dia pemberi rasuah Refer audio dia Refer semua kenyataan dia Yang aku pelik tu dalam mahkamah Dekat Sabah dia tak mengaku pun beri rasuah dekat adun-adun ni. Dan dengan Samsul Iskandar pun dia tak mengaku dia beri rasuah. Dan Samsul Iskandar pun tak mengaku menerima rasuah. Macam mana cerita? Apa cerita ni? Ha. Nak anggap apa? Barua ni nak jadi hero. Nak jadi whistleblower. Ha. Dia bukan whistleblower, dia barua. Ha. Faham tak? Barua. Ha. Fikir sendirilah. Kan? Engkau tu cermin diri dulu. Latifah koyak. Apakah engkau membela dia tu dalam keadaan kau betul? Sorry lah. Kan? Berayuk mok tak pernah betul pun. Ya. Latifah koyak. Bapak kepada penunggang. Segala-galanya penunggang. Ah, ha. sekarang ni apa-apa isu saja berkaitan kerajaan. Ho. Kan? Macam minggu lepas dia. Kata silap ke minggu lepas dia buat sidang media. Apa semua berkaitan kerajaan segala-galanya. Eh? And Albert Tay terkait dengan Samsu, terkait dengan Anwar, ha dia terpaling. Tengok ah sidang media. Kan eh? macam-macam sidang media ni, Latif Akhoya ni, dia pula dia kan seorang peguam kan. So dia ada masa yang banyak lah kot kan. Eh? Sebab tu dia boleh join semua sidang media. Lepas tu orang ni, oh, oh, kak tipah mari, kak tipah mai. Ha, ah, bagi dia kursi bagi dia kerusi. Ha, jadi dia pun duduklah dekat meja sidang media tu seronoklah bercakap itu bercakap ini bercakap segala bagai kan. Bagi katnya hmm tak buta perut tak ada akai, tak boleh pakai. Ha buta perut tak ada akai, dan tak boleh pakai. Itulah orang-orang cerita dia. Ha Allahu akbar sampai bilalah orang-orang macam ni ya. Eh? Eh, segalanya dia boleh tunggang. Itulah politik kan, politik. Kan? Ada geng-geng melompat-melompat. Kawan kita, kawan kita komen, Bron. Ha, dia orang azmin semburit solehin, hang tak tahu ke? Ha, Lupa-lupa ingat yang mana satu. Kan? Orang azmin, orang azmin. Ha, sekarang azmin ada di mana? Bersatu, bersatu. Ha, tipah ni, Kak Tipah ni duduk tak mana? Hmm, tak tahu. Kita pun tak tahu dia sokong parti mana Kak Tipah ni. Dia apa sokong perikatan ke? Tapi aku rasa sokong perikatan juga ke sebab banyak dia duduk di atas table kan eh, bersama dengan pembakar tu ya pun nah, macam ni okey